support saya tak apa lah, biar polis siasat. Cuma yang meragukan itu ialah kerana Facebook saya dengan blog dengan fanpage itu dah lebih 50-60 ribu. Jadi kalau begitu, ada seorang buat catatan, dalam masa singkat hilang nama dia. Tapi dalam masa singkat itu dia boleh email kepada Saiful. Dan lepas tu cek siapa yang email. Sudah faham konteks ya. Fanpage ni selalunya kalau betul fan, dia kekal nama dia. Ini tidak. Dia masuk, dia buat komen begitu, kemudian dia hilang. Tapi dalam masa singkat boleh email kepada Saudara Saiful. Lepas tu disiasatlah permainan ni. Atau nak cari perhatian ke apa, saya tidak tahu lah apa dia. Tapi aneh sebab selalu fanpage saya, fan club dan Facebook ni dia ramai dan kekal. Tapi serah siasatan. Yang saya sebut ini kerana saya minta pegawai semak dan memang betul. Masuk sekejap, bagi komen, hilang. Apa sih mengenai permintaan hakim? Saya tak tahu. Biar diorang siasat. Dengan cakap banyak-banyak, disiasat buruk kepada kita. No, I'm talking about first the report submitted by, launched by Saiful Bukhari yesterday. Yeah. Regarding a comment made in the fan page. You know, I do the fan page, blog and Facebook tweet comes to more 50,000-60,000 people. But normally they stay put. But in this case, it's about rather suspicious. You come in and then you comment and then you disappear. And immediately you can email to Saiful and he lodge a police report. So the circumstances is rather suspicious. Notwithstanding, you should have a professional investigations if need be, if it is considered to be serious or if it is not dubious or whatever.